terima kasih Datuk yang di pertua Dan terima kasih kerana memberi ruang dan juga peluang kepada Bukit Mendira untuk mengambil bahagian dalam perbahasan laporan Ketua Audit Negara. Jadi setiap tahun, laporan Ketua Audit Negara menjadi cermin kepada bagaimana kita dapat mengurus amanah rakyat. Tahun 2025 menunjukkan kemajuan yang besar dalam pengurusan fiskal negara tetapi juga mengingatkan kita bahawa kejayaan ekonomi tanpa integriti Takbir urus hanyalah separuh perjuangan. Jadi laporan Ketua Audit Negara bagi Kerajaan Persekutuan Malaysia menggambarkan gambaran yang bercampur antara prestasi fiskal yang bertambah baik dan juga cabaran takbir urus yang masih berterusan. Ketua Audit Negara telah memberikan sijil tanpa teguran terhadap penyata keuangan Kerajaan Persekutuan bagi tahun berakhir 31 Disember 2024 yang mengesahkan bahawa akaun-akaun tersebut memberi gambaran yang benar, saksama dan juga diselenggarakan dengan baik. Yang membanggakan, defisit fiskal negara telah menurunkan dengan ketara, berkurangan sebanyak 12.22 bilion ringgit menjadikan nisbah defisit kepada KDNK hanya 4.1% berbanding 5% pada tahun yang sebelum ini. Jadi hasil kerajaan meningkat kepada 324.62 bilion ringgit dan ini menunjukkan peningkatan dalam pengurusan fiskal negara memberikan lebih ruang untuk pembelanjaan pembangunan dan juga mengurangkan kebergantungan terhadap hutang. Tuan ini Pertua, ini adalah satu petanda kemajuan dan juga menunjukkan bahawa disiplin fiskal negara sedang dipulihkan bahawa kerajaan mampu berbelanja dengan lebih bijak, berhutang dengan lebih berhemah dan juga melangkah ke arah pembangunan yang lebih mapan. Namun, saya tekankan perkataan namun. Di sebalik angka-angka yang indah ini, laporan audit ini juga mengingati kita tentang bahaya ketirisan dan juga kelemahan tak berurus yang masih menghantui sistem kita. Hutang kini mencecah 1.248 trilion ringgit bersamaan dengan 81.7%. Tapi yang lebih menakutkan, 490 bilion ringgit hutang ini akan matang dalam tempoh lima tahun. Jadi cuba bayangkan beban yang menanti generasi yang akan datang sekiranya kita tidak dapat bertindak dengan lebih tegas. Tuan ini dipertua, angka ini bukanlah satu-satunya kebimbangan saya. Ada sesuatu yang jauh lebih parah iaitu pembaziran yang bukan sahaja melibatkan wang tetapi juga keselamatan negara. Laporan ini juga menedahkan kelemahan dalam agensi penguatkuasaan maritim Malaysia. Bayaran sebanyak 32.5 juta ringgit telah dibuat untuk peralatan bot yang tidak dibekalkan atau tidak mengikut spesifikasi. Denda kelewatan tidak dikutip. Ujian teknikal yang sepatutnya memastikan aset berfungsi tidak dilaksanakan. Jadi akibatnya, sebuah bot peronda tidak dapat beroperasi langsung. Tuan di Dipertua, ini bukan sekadar kegagalan pentadbiran. Ini uh, dalam urusan keuangan, tapi ini kegagalan untuk mentahankan kedaulatan negara. Jadi cuba bayangkan di kala perairan kita terdah kepada ancaman penyeludupan, pencerobohan dan juga aktiviti haram. Agensi yang sepatutnya menjadi benteng pertahanan laut gagal berfungsi kerana pembaziran seperti ini. Jadi soalan saya, siapakah yang meluluskan pembayaran ini dan mengapakah tidak ada tindakan tata tertib yang diambil terhadap mereka yang gagal menjalankan tanggungjawab ini? Tuan Ibu Pertua, apabila kita bercakap tentang Malaysia di pentas antarabangsa, kita tidak hanya bercakap tentang diplomasi atau dasar luar, kita bercakap tentang maruah negara. Setiap kedutaan, setiap suruhan jaya tinggi adalah wajah Malaysia di mata dunia. Jadi tempat di mana bendera Jalur Gemilang dikibarkan dengan penuh rasa kebanggaan dan juga tempat di mana integriti pentadbiran kita diuji, dinilai dan juga diperhatikan. Namun laporan Ketua Audit Negara mendedahkan hakikat yang cukup membimbangkan. Jadi beberapa misi luar negara termasuklah di Canberra, Wellington, Singapura dan juga Hanoi gagal mem mematuhi persedia asas pengurusan aset kerajaan. Perabot komputer peralatan, pejabat semuanya adalah milik rakyat tetapi tidak direkod dalam daftar rasmi kerajaan dan sekaligus melanggar perkeliling perbendaharaan am. Di Wellington, dua monitor dan juga lapan kerusi mesyuarat tidak tersenarai. Di Canberra, kabinet dan juga rak buku hilang daripada rekod. Jadi Tuan Yang ini bukannya soal kehilangan meja ataupun kerusi. Ini adalah digital bersepadu untuk semua 108 misi luar negara. Setiap aset mesti direkod, dijejak dan diaudit secara masa nyata. Tapi saya faham, pengurusan operasi antarabangsa ini bukannya mudah. Tetapi disiplin keuangan tidak boleh ditinggalkan atas alasan kesukaran. Oleh itu, saya juga ingin mencadangkan satu pelan pengukuhan takbir urus keuangan luar negara. Malaysia mesti dikenali sebagai bukan bukan hanya uh, suara diplomatik tapi dengan urus takbir yang telus, bersih dan berintegriti. Tuan Yang di-Pertua, laporan Ketua Audit Negara ini tidak boleh sekadar dibentang oleh uh, untuk bacaan kemudian dilupakan. Ia mesti menjadi asas pembaharuan yang menyeluruh dalam sistem perolehan, dalam pengurusan keuangan dan juga dalam accountability penjawat awam. Disiplin fiskal bukan sekadar angka dalam laporan keuangan. Ia adalah cerminan kejujuran, tanggungjawab dan juga integriti kita terhadap rakyat Malaysia. Kerana Tuan yang dipertua, setiap sen yang dibelanjakan mesti membawa makna. Setiap dasar mesti membawa menambah nilai. Dan juga setiap keputusan mesti mencerminkan amanah yang diberikan rakyat kepada kita. Kita sebagai kerajaan mempunyai tanggungjawab untuk memastikan setiap kelemahan diperbetulkan, setiap ketirisan diperkuatkan kawalannya dan juga setiap pembaharuan dilaksanakan dengan tekad serta ketelusan. Jadi inilah komitmen kita bukan sahaja untuk mengurus negara dengan baik tapi untuk memulihkan keyakinan rakyat bahawa kerajaan ini berkhidmat dengan integriti dan juga kejujuran. Sekian terima kasih. Dato yang